Baik, penularan pandemik COVID-19 juga menyebabkan sasaran asal negara tidak dapat dicapai dalam tempoh RM ke-11. KDNK bagi 2016-2020 berkembang pada kadar purata 2.7% setahun disebabkan pengucupan ketara sebanyak 5.6% pada tahun lalu meskipun negara mencapai tahap pertumbuhan lebih tinggi 4.9% setahun dalam tempoh 4 tahun pertama. Sekaligus kesan sama menjejaskan kedudukan keuangan negara. Pandemik COVID-19 juga telah menjejaskan kedudukan keuangan negara. Pada tahun 2020, defisit fiskal melebar kepada 6.2% daripada KDNK. Jumlah hutang statutory Kerajaan Persekutuan berada pada tahap 57.9% pada KDNK. Dalam RM ke-11, kerajaan membelanjakan sebanyak RM248.5 bilion untuk tujuan pembangunan, 58% daripadanya untuk sektor ekonomi, manakala sosial 26%.